Mana ikan? Oh, mata kucing. Mata kucing. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ganti tempat duduk lagi tak? Ha. Kilo aja. Double strike kah? Double strike. Dirasa-rasa. Mana dia? Belum nampak. Oh, lari ke bawah sampan dia. Kan? Itu dia. Alhamdulillah. Wush. Luar biasa. Oke. Itu dia. Mantap. Ikut aja dia. Pari lagi ya. Pas. Tekong tukang merekam aja trip ini. Tekong tak ngulur tali pancing, harusnya kuat. Kamu aja yang mancing. Oh, itu dah op. Mana? Oh, itu dia tuh. Wah, itu dia. Kuning ekor. Alhamdulillah. Apa makin ketam dia? Wush. Makan bakwan. Ulat. Ini udang apa? Udah petak. Ah, Wih, lomi. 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 Ikan bolos. Oh. Mak. Cium. Iya. Alhamdulillah. Kuning sama kayak matahari, kuning ekornya. Iya. Jadi terjatuh kita. Jatah orang tengah. Akhirnya. Wih, Pagi-pagi terang tanah. Bunyi-bunyi. Macam mana rasanya, Bang? Berdebar-debar. Rokok dibuang dia sayang. Rokoknya masih panjang. Sudah dekat kah? Capek dia ngelawan harus. Wih, ada lawan-lawan nih. Sengaja dia. Ada masakan kawan tuh. Agak-agak lain ya. Disengaja-sengaja ya. Iya. Enak. Wih, jauh. Jauh Senyumlah sikit. Jauh. Penonton tadi malam Tak tidur nunggu ikan. Tekong yang tidur Tekong tidur. Ayo satu warna lagi nih. Iya, Ya. semakin dekat. Makin melawan dia. Dalam dia. Oh, itu dia. Tak payah cendol. Tipis lo makan ya, ha. Alhamdulillah. Oke. Tak jadi. Kita lanjut. Lanjut. Strike. Jangan wajah dia guru. Apa ngikut aja nih? Oh. Jangan tali.
Tunggu. Tak melawan. Laut. Sapu. Pari ya. Pari. Duha. Wah. Mak janda. Ha. Okey. Okey, saudara-saudara. Kami sudah selesai mancing. Tadi malam pun tidak sempat di openingkan kehadiran kami di laut. Tak apa-apalah. Yang penting penutupnya kita tutupi sama-sama. Ya, Bang Rozi. Bang Yan. Aman, Bang Yan? Aman, siap. Gimana? Terkendali. Alhamdulillah masih ada yang dibawa pulang hari ini, saudara-saudara. Oke, untuk hasilnya hari ini alhamdulillah. Nah, tuh Kami ngantar tekong tidur. ikan belengking. Tekongnya tidur aja. Tekong narik pari aja, pari sama timun-timun. Ah, tuh dia. Nih. Jackpotnya nih, saudara. Alhamdulillah. Itu dia gerang giginya. Ada 3 ekor. Ini anaknya 1 ekor. Oke, saudara-saudara, jangan lupa ditonton Astem Rising 84 dan jangan lupa di subscribe serta di like dan di komen. Sampai jumpa lagi di lain waktu. Salam Luka Jari. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah balik. Dah tinggi ya dia.